bab 1, seterusnya kita pergi 1.8, iaitu definisi operational. Okey, ini agak sukar ya. Kadang-kadang pelajar ni dia agak keliru. Operational bermakna tentang definisi yang tentang kajian yang kita jalankan. Bukan definisi konsep. Bukanlah definisi macam contoh ada pelajar pergi buat apa makna wacana, satu. Lepas tu apa makna skrip, satu. Apa tekstual, satu. Animasi, satu. Cerita, satu. Rakyat, satu. Melayu, satu. Itu salah ya. Kita bukan nak definisi itu. Kalau definisi tiap-tiap satu, mulalah pelajar akan rujuk kamus dewan je. Dia rujuk semua jenis kamus. Tak mahu. Jangan. Jadi operational ialah tentang kajian kita. Jadi biasanya definisi operational ni minima dua. Ataupun maksima, paling maksima pun tiga. Tentang bagaimana kita nak jalankan kajian ni supaya bila pembaca baca boleh faham, oh ini maksud dia. Jadi kalau kita tengok tajuk ini, kita boleh ambil satu wacana tekstual, okey, lagi satu skrip animasi cerita rakyat Melayu. Boleh. Kalau kita nak ambil bezakan skrip animasi, jadi satu skrip animasi yang tak dikaitan pula skrip animasi apa? Jadi kita boleh teruskan. Untuk tajuk ni mungkin ada dua. Tajuk yang lain mungkin ada tiga. Kalau kita ambil tajuk daripada kejuruteraan contohnya, mungkin operational tu ada banyak. Sebab kita dia akan ada banyak dia punya pemulih ubah dekat dalam tu. Kalau daripada yang kalau buat thesis science pun begitu. Ada banyak pemulih ubah yang memulihkan kita membuat definisi operational. Supaya pemeriksa faham apa yang kaitan tu dengan dalam thesis tersebut. Kalau dari segi kalau kita tengok thesis dan bentuk ekonomi pun begitu. Kita ada banyak dia punya pemulih ubah. Jadi akan mungkin lebih daripada tiga. Jadi untuk yang ini kita fokus kepada dua. Ini saya bagi contoh ya. Jadi awak boleh buat dalam sini. Kemana letak contohnya wacana tekstual. Tapi wacana tekstual yang awak nak kaji, nak buat definisi operasional ni mesti berkaitan dengan kajian. Ya, mesti berkaitan dengan kajian dan pastikan bahawa bukanlah yang bermakna yang ni kena ambil dari rujukan. Rujukan daripada, perlu ada rujukan. Ini perlu ada rujukan. Ada satu cara. Satu maknanya awak buat wacana tekstual. Orang kata apa, berkaitan dengan kajian awak. Wacana tekstual yang berfokus kepada skrip animasi. Wacana tekstual ini akan dianalisis dengan menggunakan tiga elemen. Ini contoh lah ya. Contoh tiga elemen ni iaitu kandungan, konteks dan andaian. Jadi wacana tekstual. Jadi menurut Normaliza Abdul Rahim 2019, wacana tekstual apa dia. Bolehlah ada rujukan. Dan juga 1.8.2 iaitu skrip animasi cerita rakyat Melayu. Jadi ini kenalah yang berkaitan dengan kajian awak. Apa dihuraikan serba ringkas. Skrip animasi cerita rakyat Melayu terdiri daripada 20 cerita. Sebab dalam awaknya thesis, awak punya analisis 20 cerita. Jadi ni cerita tersebut, skrip animasi ini berbentuk apa dia. Jadi huraian. Mungkin yang ini skrip animasi cerita rakyat Melayu ini awak huraikan ialah kita nak berkaitan dengan kajian kita. Jadi memang tak ada pula rujukan awak nak. Tak apa, boleh diterima sebab definisi yang ini memang berkaitan dengan kajian awak. Jadi ada dua cara. Satu cara mempunyai rujukan. Ini ada rujukan, ini ada rujukan. Jadi yang kedua, tiada rujukan. Maknanya awak buat huraian. Huraian tentang wacana tekstual tu dari segi konteks awak punya thesis. Yang ini pun dari konteks awak punya kajian, awak punya thesis. Jadi tak ada rujukan. Dua-dua boleh diterima. Tetapi macam saya katakan sebelum ini, rujuk penyelia. Kalau rujuk penyelia kata ada rujukan, letak rujukan. Kalau penyelia kata tak apa, saya percaya bahawa kalau tak ada rujukan pun saya faham. Dan ini sebenarnya tidak perlu rujukan kerana ia berkaitan dengan kajian awak. Dengan kajian awak, bukan kajian orang lain pun boleh diterima. Macam saya katakan sebelum ini, ini kita ni berbeza pendapat, berbeza sekolah. Jadi is different school of thought.
Jadi pemikiran kita berbeza. Jadi pemikiran penyelia ada, kalau sejuta penyelia, kita ada sejuta pemikiran yang berbeza. Jadi terpulang kepada penyelia. Jadi kalau macam saya, kalau saya tiba-tiba hari ini saya kata okey memang tak perlu, sebab bagi saya definisi operationally tentang kajian, bagaimana awak nak jalankan kajian. Nama pun operational, operation ya, jalankan kajian. Bukan kita nak definisi konsep, bukan yang kita apa. Jadi kalau ada rujukan, pastikan kalau awak nak buat rujukan, tak boleh ya. Ini tak boleh rujuk kamus. Dah kenapa nak rujuk kamus? Tak payah. Kena rujuk daripada kajian-kajian, bukannya rujuk kamus. Yang kata menurut kamus bahasa Dewan edisi keempat, wacana tekstual, ialah bla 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 bla. Tak boleh. Tak boleh. Itu pun kita pun tahu. Janganlah rujuk kamus. Dah kenapa kan? Jadi kita rujuk rujukan. Ya, rujukan yang kajian-kajian daripada orang lain. Ya. Macam saya kata, satu boleh rujukan. Kedua, tiada rujukan pun boleh diterima. Dan terpulang kepada penyelia masing-masing. Jadi kalau diterima tu, ialah akurlah. Ikut cakap dia. Jadi sekarang ni kalau kita lihat setelah habis definisi operasional, kita ada teruskan, iaitu 1 point kat belakang ni ada ya, dia punya subtopik 1.9, iaitu organisasi kajian. Okey, organisasi kajian ini sebenarnya terpulang kepada kepada individu lah, kepada pelajar dan juga penyelia. Yang ini biasanya saya akan suruh untuk pelajar PhD. Pelajar PhD saya akan suruh letaklah organisasi kajian. Kadang-kadang pelajar master pun boleh. Kalau dia tak letak pun tak apa. Ini boleh pilih jika perlu. Organisasi kajian ini awak buat dalam bentuk perenggan. Jadi perenggan pertama, apa ada dalam bab 1. Kemudian perenggan 1, apa ada dalam bab 1. Perenggan 2, apa ada dalam bab 2. Perenggan 3 ni, kita nak organisasi kita. Kita nak buat secara ringkas supaya bila penyelia baca, dia kata, oh, bab 1 ada ni rupanya, bab 2 ada ni rupanya, bab 3 ada ni. Jadi, organisasi. Penyusunan thesis kita secara teratur. Jadi, perenggan dalam ringkas sahaja. Kerana, macam saya ingat saya kata sebelum ini, tiap-tiap bab kita ada pengenalan kan. Pengenalan tu kita dah katakan dah apa ada dalam bab tersebut. Tetapi, dalam organisasi kajian ini, kita kena nyatakanlah secara ringkas apa ada dalam tiap-tiap perenggan. Jadi untuk pelajar PhD memang saya wajibkan supaya dia sendiri boleh faham apa ada dalam tiap-tiap bab. Dan juga kalau pelajar master bolehlah, kalau dia nak buat tak buat pun tak apa. Pelajar bachelor pun tak apa, diploma pun tak ada masalah kalau dia nak buat. Pokoknya terpulang kepada penyelia. Dan akhir sekali 1.10 baru masuk kesimpulan. Semua bab, macam saya katakan tadi, semua bab mesti ada kesimpulan. Tak ada kesimpulan manalah boleh. Kita nak simpulkanlah apa ada dalam bab tersebut. Jadi ada yang saya dapati thesis tak ada kesimpulan. Tergantung je macam ni. Bila tergantung habis je ni tanpa yang ini. Jadi kan kita tengok tiba-tiba dah masuk bab 2. Jadi tidak ada kesinambungan bab 1 dengan bab 2. Macam bab 1 tu ada satu bab lain. Dia jadi macam entiti lain pula. Jadi tak ada kaitan langsung dengan bab 2. Tak boleh. Kita kena ada kesimpulan. Kesimpulan ni kita simpulkan apa ada dalam bab 1. Dan juga ingat ayat akhir. Ayat akhir kita kena letak kaitkan dengan bab seterusnya. Bab seterusnya iaitu bab 2 akan membincangkan sorotan kajian bla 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 bla. Jadi bolehlah kita dapati bahawa ada kesinambungan antara bab 1 dan bab 2. Jadi serupa juga macam saya terangkan dalam bab-bab lain. Dalam bab kesimpulan, mesti ayat akhir mesti ada kita nyatakan apa ada dalam bab seterusnya. Jadi penting ada kesimpulan ya. Tapi itulah macam saya kata, kadang-kadang ada penyelia tak payahlah kita nak simpulkan. Mungkin itu dia punya pemikiran dia berbeza. Macam saya katakan tadi, different school of thought. Jadi bila berbeza, tak apalah, kita reda dan kita terima. Okey, dah bab 1 ya. Ini kita dah bersemangat. Dah bab 1 kita ni. Maknanya kita dah habis bab 1. Lupa nak cakap. Halaman, berapa halaman bab 1 ya, Prof? Okey, bab 1 ini kita biasanya halaman ya. Halaman bab 1 ni kita, sebab kita dah masuk dia punya orang kata apa, latar belakang lah, persoalan lah, kita punya masalah kajian semua-semua tu lebih kurang 8 hingga 10 je. Ini kan itu yang saya kata bahaya, sebab ada pelajar dia letak sampai 30.
Ini salah. Nak tahu kenapa jadi 30? Bahagian masalah kajian tu pun dah 15 halaman. Itulah bila masalah kajian ada 30 halaman, dia akan jadi macam seolah-olah dia buat sorotan kajian. Ha, itu dah salah. Sebab masalah kajian ni kita ambil yang betul-betul penting, masukkan dekat dalam tu. Sedangkan kita tahu bahawa dalam bab 2 memang banyak ada jurang kat situ. Ha, jadi itu pun semua adalah masalah. Tapi kita ambil yang penting saja. Jadi bila kita dia letaknya masalah kajian tu ada 30, ha, bermakna dah, memanglah jadi jadi banyak 15 halaman, jadilah 30. Dah salah dah. Ha, sebab yang penting sekarang ini, dia akan jadi samalah dengan bab 2. Dia jadi masalah kajian tu panjang lebar. Ha, bersemangat sangat dia tulis masalah kajian. Dia jadi 15 halaman. Yang lain tu memanglah sikit-sikit. Dah jadi macam sorotan kajian. Dah jadi salah. Jadi macam saya kata tadi, permasalah kajian tu kita fokuskan ikut objektif. Objektif ada 2. 2 perenggan lah masalah kajian. Okey, objektif ada 3. 3 perenggan. Tapi padat. Ya, padat dekat dalam tu. Walaupun ringkas tetapi padat dalam tu. Ha, jadi dan dikaitkan pula dengan objektif. Ha, tapi yang selebihnya, sorotan-sorotan ataupun jurang penyelidikan yang lain mempunyai masalah ada dalam bab 2. Jadi pelajar boleh rujuk daripada situ. Jadi ini kita buang, kita letak lebih kurang macam ni. Paling lebih pun lebih kurang 12 macam tu. Tapi janganlah kurang daripada 8. Dah jadi macam kurang halaman lah pula. Ha, jadi lebih sikit-sikit boleh. Kalau nak sampai 15 pun boleh diterima. Ha, sebab mungkin dia bersemangat nak tulis latar belakang. Tak ada masalah. Tapi jangan lebih. Ha, lebih sampai lebih daripada 15. 15 tu orang kata dah tak boleh lah. Kita takut dia jadi seperti macam saya katakan tadi, seperti sebulat-bulat bab 2. Jangan. Ha, jadi bila bab 2 tu mulalah pemeriksa akan slash. Ini tak boleh. Ini tak boleh. Slash. Dia potong-potong-potong. Ha, saya kalau misalnya panjang sangat, saya lipat halaman tesis tu, saya tulis kat sini. Ha, ini sepatutnya masuk bab 2. Ha, sebab masa Baiva senang saya ingat. Yang saya lipat tu adalah setebal-tebalnya. Yang tak ada kaitan pun dengan masalah kajian. Sebab dia beleter je lebih. Dekat dalam tu entah apa-apa. Menurut pendapat saya lah. Bukan saya. Maksudnya pendapat dia. Dia kata, saya dapati bahawa pelajar ini dia memang tak sukalah belajar. Aduh. Masa tu baca kata awak tu siapa yang awak kata awak dapati. Dia boleh tengok sekali. Itu yang dia kata pelajar tak suka mengira. Contoh dia dapati sekali itu pun dia tengok anak buah dia masa gaya. Ha, masa gaya yang dia jumpa 2 minit, lepas tu dia kata anak buah dia, kau pergi main kat belakang. Ha, itu dia. Ha, jadi itu yang dia dapati, budak tu tak nak mengira 1 sampai 20. Ha, dia tak tahu bahawa gaya siapa pula nak mengira 1 sampai 20 kena bolak buat ujian, kena ujian depan pak saudara, nak kena baca sefer pula kat depan tu. Kalau dia baca sefer dapat duit raya banyak, tak apa. Okay, jadi kita ingat ya dalam bab 1 ini.